Sahabat Sonora, kali ini kita akan membahas tentang leukemia, blood disorder, and stem cell. Bersama dengan Dr. Teo Ching Sun, hematologis dari Loh Guan Lai Specialist Center. Baik, Dr. Teo, mungkin bisa dijelaskan kepada kami apa gejala dan tanda awal seseorang dicurigai menderita kanker leukemia. Silakan, Dok. Leukemia merupakan sejenis kanser darah di mana sumsum tulang sudah rosak dan tidak dapat menghasilkan sel darah yang sehat. Semua sel yang dihasilkan oleh sumsum tulang ialah kanser sel. Ini kanser sel ini akan menyebabkan sel darah merah, sel darah putih, dan sel darah beku atau trombosit menjadi rendah. Bila sel darah merah menjadi rendah, pesakit akan merasa letih, tidak ada tenaga, muka nampak pucat, sentiasa pening kepala, sakit kepala, dan paling penting ialah kadang-kadang sesetengah pesakit merasa susah nafas dan sakit dada. Sesetengah pesakit akan menjadi semakin kurus sebab selera makan semakin tak baik, dan sesetengah pesakit mengalami demam sepanjang masa. Pendarahan di dalam organ akan terjadi seperti muntah darah, berak keluar darah, batuk darah, lebam di permukaan kulit, dan period banyak. Apakah penyakit ini maksudnya diderita oleh mulai dari anak-anak atau sudah dewasa, Dok? Kebanyakan dia terjadi pada dewasa. Dia bukan keturunan dan biasanya terjadi pada umur yang lebih tua. Baik. Nah, untuk dokter spesialis apa yang bisa menangani kasus ini, Dok? Untuk kanker leukemia ini, Dok? Pesakit yang suspek kanker leukemia perlu datang ke hospital dengan segera untuk diperiksa oleh pakar hematologis. Maka hematologis ialah doktor pakar dalam bidang kanser darah, dan biasanya pakar hematologi akan menjalankan ujian darah dan ujian sumsum tulang. Tujuan utama ujian sumsum tulang untuk confirm penyakit kanser leukemia dan mengenal pasti apa jenis leukemia yang dihidapi oleh pesakit. Selepas itu, pakar hematologi akan membuat perbincangan dengan ahli keluarga tentang rawatan susulan dan biasanya ialah kemoterapi. Baik. Lalu untuk penderita kanker leukemia ini, apakah mempunyai harapan baru, Dok, untuk pengobatan kelainan sel ini, Dok? Biasanya penyakit leukemia ialah disebabkan oleh kerosakan pada sumsum tulang. Biasanya pakar hematologi akan memberi rawatan kemoterapi untuk pesakit leukemia untuk beberapa pusingan. Tetapi kesan sampingan ini tidak berpanjangan. Selepas beberapa bulan dan kesan kemoterapi akan hilang. Sesetengah pesakit penyakit leukemia akan datang balik. Itu sebab kita akan mencadangkan pesakit kanser leukemia untuk menjalani transplantasi stem cells. Baik. Nah, untuk transplantasi stem cell ini, manfaatnya apa, Dok? Mungkin bisa dijelaskan. Stem cell itu ialah sel punca darah. Dan sel punca darah ini berada di dalam sumsum tulang. Stem cell ini akan menghasilkan semua jenis darah di dalam badan. Transplantasi stem cell merupakan suatu prosedur di mana sel punca darah atau stem cell yang sihat akan disuntikkan ke dalam tubuh pesakit kanser leukemia untuk menggantikan stem cell yang sudah rosak. Oleh sebab itu, transplantasi stem cell merupakan satu rawatan baru untuk pesakit kanser leukemia. Yang pesakit yang menghidapi kanser leukemia biasanya akan menjalani rawatan kemoterapi untuk beberapa pusingan yang seperti saya jelaskan tadi. Tetapi kemo itu tidak akan berpanjangan dan kadang-kadang penyakit akan datang balik. Transplantasi stem cell merupakan satu-satunya cara untuk mencegah penyakit kanser sel daripada datang balik. Baik. Berarti kalau sudah menggunakan stem cell ini akan kembali lagi
akan maksudnya berulang lagi menderita leukemia lagi atau tidak? Terpulang kepada risiko apa jenis penyakit leukemia yang dihidapi oleh pesakit. Jika kanser leukemia itu high risk, kadang-kadang 30 sampai 40% pesakit ini mungkin akan datang balik selepas transplantasi stem cells. Tapi jika pesakit kanser leukemia jika tidak menjalani transplantasi stem cell, kadang-kadang selepas 3 atau 4 bulan selepas kemoterapi, penyakit itu akan datang balik juga. So, untuk mencegah dia daripada datang balik, transplantasi adalah sangat penting untuk pesakit kanser leukemia. Oke, baik. Lalu perawatan terbaru apa nih dok yang tersedia saat ini di rumah sakit spesialis Loh Guang Li Penang ini untuk penanganan kanker leukemia dan kelainan darah yang bisa ditawarkan ke sahabat Sonora saat ini? Oke. Rumah sakit spesialis Loh Guang Li menawarkan berbagai jenis rawatan kemoterapi dan imunoterapi kepada pesakit kanser darah seperti acute leukemia, chronic leukemia, kanser limfoma, kanser tulang seperti multiple myeloma dan sebagainya. Kita juga memberi rawatan kepada pesakit yang ada masalah darah merah seperti thalassemia, iron deficiency anemia, aplastic anemia, hemolytic anemia, myelodysplastic syndrome, polycythemia, dan masalah darah trombosit seperti ITP dan trombosit tinggi seperti essential thrombocythemia. Kita juga menawarkan servis transplantasi stem cell untuk pesakit kanser leukemia, kanser limfoma, multiple myeloma, dan sebagainya. Oke, baik. Baik, sahabat Sonora, demikian pembicaraan kami bersama dengan Dr. Teo Ching Son, hematologis dari Loh Guang Li Specialist Center. Saya Seli Diandra, sampai jumpa.